Apa yang harus anda lakukan sekiranya anda terjumpa dengan seorang kanak-kanak yang tidak ditemani? Tahukah anda bahawa terdapat peningkatan 5 kali ganda dalam jumlah kanak-kanak dalam perjalanan yang tidak diiringi ibu bapa mereka dalam tempoh 5 tahun yang lepas? Matlamat kami adalah untuk membantu mereka untuk mendapatkan penjagaan dan perlindungan serta menempatkan mereka dalam sebuah komuniti bersama para pengasuh. Pengurusan kes merupakan kaedah 8 langkah yang kami guna pakai untuk memastikan keselamatan, kestabilan dan ketetapan dan kesejahteraan kanak-kanak tersebut terjamin. Susulan daripada pengurusan kes dan penempatan komuniti ini, kanak-kanak di bawah program kami selamat daripada penderaan, pengabaian dan eksploitasi. Mereka memperolehi akses kepada perkhidmatan asas seperti makanan, perumahan, penjagaan kesihatan dan pendidikan. Pengasuh mereka menyediakan persekitaran positif yang boleh memupuk perkembangan mereka. Pengurusan kes juga membantu memperjelaskan status mereka di sisi undang-undang. Ini boleh mencegah mereka daripada dimasukkan ke dalam tahanan imigresen. Kanak-kanak ini boleh mencari penyelesaian jangka masa panjang dan membina rangka rancangan untuk masa depan mereka. Apa yang boleh anda lakukan? Dapatkan lebih maklumat tentang kanak-kanak yang tidak ditemani dan pengurusan kes atau menghulurkan sumbangan kepada organisasi yang memberikan perkhidmatan pengurusan kes. Apa yang boleh anda lakukan apabila anda bertemu dengan seorang kanak-kanak yang tidak ditemani? Anda boleh membantu mereka mencari arah pala tuju.